Saya maulah kalau kita nak ubah nasib kita sendiri. Oleh kerana masyarakat kita sekarang sudah lama, nasib semua hendak menentukan bukan daripada kita. Apabila bukan daripada kita, maka tak meliputi, tak betul dengan kehendak ki hak rakyat. Apabila kita menentukan sendiri, mungkin meliputi dan waktu kita terpuas hati dengan benda yang kita nak menentu tadi.